Ay, tumatak! Tumatak! Kapag kabuhat sana! Oh, tumatak! Saya jumpa si tumatak, guys! Ada sudah nakau kah? Kita kasih jual dulu si tumatak. Oi, mana anak kau? Mana anak kau? Mana anak? Mana anak? Nanti tidak laku. Ay, tidak laku. Kita tengok. Oi. Ini sumendak si tumatak pula. Para baby. Guys, oi. Oi. Aku dah kopi lah baby, aku dah po. Nana biana deh. Duduk. Ay, kau duduk-duduk, oi. Biarlah si kelara itu, kau duduk-duduk. Tidak, di orang daftar sendiri tuh. Tapi, tunggu dulu lah, kejap. Oh, boy, lubang, boy. Lubang. Jaga lubang. Boy. Boy, barang. Boy. Atur kamu barang sini, boy. Turun sini. Atur barang kamu sini, bunga. Kamu kasih turun. Guys, beginilah keadaan kalau masuk asrama, guys. Oi. Menak. Oh, Menak, kau pun daftar asrama kah? Daftar anak. Hah? Nanti. Nakur. Kayak aku. Nakur. Mama kayak baju asrama kah? Oh, nakur ade. Tangan nak le baju sekolah ai sukan. Inogoti. Ganti ai, suka mengganti tangan nak. Ai. Baju asrama mati. Ngone baju asrama nu, nolos sampai bayan nu deh. Nah. Pakai baju asrama kah tino god go. Ya, sa. Pakai baju serama. Kenapa kamu tidak pakai baju serama? Ya, baju serama kah? Nggak boleh masuk bilik. Biarlah di orang tukang marah. Joy, Joy. Nanang, nuna pagi balian nulo. Nanang, kalau kalau busi atu nulo kadai. Nuno po, ikut nuno pagi kore. Nuno. Yeah. Kelok bade. Nuno number pin. 6099. Tulisan lo WhatsApp. Tidak, nuno kau nulo. Atau pun check on nuna po yung message agay. Barang tapos sa telepon ko din. Ano nga ran? 01-04-548.